Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okey, suara okey. Okey, kita suara selagi kita akan masuk ke hmm kan ya? Hmm. hmm? Boleh. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. wa ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashadu anna sayyidina muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina walhamdulillahi rabbil alamin amma ba'd Jadi insyaAllah uh, pada hari ini kita akan uh, mula كتاب إزالة الإلتباس إزالة الإلتباس بتوضيح أحكام الحيض والإستحاضة والنفاس همبونان الشيخ سالم بن أحمد بن أبي بكر بن محمد الخطيب أنجران جبات مفتي نجري سمبلان مسلمي مسلمة إن رحمتي الله سبحانه وتعالى Uh, yang pertama sekali ambil, ambil ucapkan ribuan terima kasih kepada uh, pihak penganjur uh, dan mana-mana yang terlibat sama ada secara langsung ataupun tidak dalam menjayakan program pengajian kitab izalatul litibas bitawdihi ahkamil haidhi wal istihadhati wan nifas uh, begitu juga kepada uh, muslimi muslimin muslimat yang yang mengikuti pengajian kita pada petang yang mulia ini. dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar Allah Subhanahu Wa Taala memberkati majlis ilmu yang kita adakan pada petang yang mulia ini. jadi kita kita buat dua live yang pertamanya daripada Facebook yang keduanya Telegram Telegram pun ada. muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kitab Izalatul Iltibas baca gitulah Izalatu iltibas kerana hamzah pada iltibas adalah hamzah wasal Izalatul Iltibas bitawdhihi ahkamil haidhi wal istihadati wal nifas adalah kitab yang membincangkan tentang darah wanita Kitab yang membincangkan tentang darah perempuan menurut pandangan mazhab Imam Syafi'i. Okey kitab ni membincangkan tentang darah perempuan menurut pandangan mazhab Imam Syafi'i. Kalau kita tengok uh, dia ada tulis dalam nu Ma'aziadatinnas'alullah yang fa'abiha 'ala ar sa'id min madhhabil Imam Asy-Syafi'i. Maksudnya serta penambahan-penambahan yang mana pengarang dia bermohon kepada Allah agar Allah Subhanahu wa ta'ala memberi manfaat dengan penambahan ini. Uh, yang mana penambahan ini sebenarnya adalah menurut pandangan hak yang tersebar luah lah, daripada Mazhab Imam Syafi'i. Uh, jadi kita guna teks Arab ah, uh. kita guna teks Arab. Dan uh, berkenaan dengan darah wanita ni adalah uh, perkara yang cukup penting lah. Uh, perkara yang cukup penting khususnya bagi perempuan. Uh, lebih lebih lagi perempuan hak yang mengalami masalah. Uh, perempuan hak yang ada masalah di dalam Uh, hate dia ataupun dalam nifas dia, maka amat penting bagi dia untuk dia mendalami uh, uh, mendalami perbincangan berkenaan dengan darah wanita agar ia tidak meninggalkan perkara yang diwajibkan kepadanya dan tidak melakukan perkara yang diharamkan ke atasnya kadang-kadang punca daripada seorang perempuan dia tidak mengetahui hukum hakam darah dia, akhirnya dia meninggal perkara yang diwajibkan pada pada asal ataupun pada hakikatnya darah tersebut bukan darah haid tapi masih lagi dia tidak sembahyang jadi bermakna dia telah meninggalkan perkara yang diwajibkan kepadanya dan kadang-kadang dia dia melakukan perkara yang diharamkan kepadanya jadi sepatutnya dia tidak boleh sembahyang lagi tiba-tiba dia sembahyang dah jadi oleh kerana melibat perkara uh, benda, ibadat Adakala benda ni mesti dia buat tapi dia tidak buat. Adakala benda ni tak boleh dia buat, tidak boleh dia buat tapi dia buat. Uh, dan banyak lagi benda-benda ataupun ibadah-ibadah Ataupun hal-hal uh, tertentu yang berkait dengan darah bagi perempuan Maka sebab itulah me uh, amat penting bagi perempuan Mengetahui per perbincangan berkenaan dengan darah wanita Ada pun uh, orang lelaki yang mana kita tengok ramai juga orang lelaki yang uh, mengikuti pengajian kita uh, Sebenarnya orang lelaki uh, penting juga kerana orang lelaki adalah ketua dalam keluarga kadang-kadang orang lelaki menjadi rujukan maka dia perlu kena mendalami betul-betul supaya ketika dia menyampaikan hukum yang berkait dengan darah wanita dia tidak tersasar tidak tersilap muslimi muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala jadi kita sebelum daripada kita masuk dalam perbincangan buku ni Uh, jadi kita berdoa kepada Allah agar Allah Subhanahu Wa Taala memberi kekuatan kepada kita agar Allah Subhanahu Wa Taala memberi taufik kepada kita uh, dapat kita memahami isi kandungan di dalam buku ini dan uh, dapat kita menghabiskan buku ini baik muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala kalau kita tengok oh, yang tadi kita ada baca perkataan ma'aziyadat jadi kita dapat faham bahawasanya pengarang kita ni mula-mula dia tulis kita, buku Izalatul Izalatul Iltibas lepas daripada tu dia buat sedikit penambahan. Okey itu maksud dia. Dia buat sedikit benda penambahan. Uh, dalam dalam uh, Telegram okey, sorry. Okey belakang eh. Baik. Um, Bismillahirrahmanirrahim, kita pergi kepada Uh, boleh kita baca sikit uh, muka surat 9 tu kita baca mukaddimah dia sikit bismillahirrahmanirrahim uh, dia sebenarnya mukaddimah muka surat 7 ada dah tak apalah kita baca saja bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah wala na'budu illa iyyah mukhlishina lahu ad-din wa kafirun wa ashhadu an la ilaha illallah wahd wa ashhadu an la ilaha illallahul wahidul fardus samad الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. واشهد ان نبينا محمدا عبده ورسوله ارسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين وليظهره على الدين ولو كره المشركون. اما بعد، okay, itu. فهذه تعليقات اني uh, beberapa تعليق uh, قصد منها ان تكون مكمله لعبارات ازاله التباس. yang dikosakkan daripada ta'liq ni uh, ta'liq tu kalau kita tengok yang bawah tu nota kaki tu Itu tu ta'liq nanti dia akan kita akan tengok yang atas dia batu orang yang bawah tu yang dikosakkan daripadanya daripada ta'liq ini sebagai penyempurna kepada ibarat izalati izalatil iltibas batu wa muwaddihan lima yushkilu minha dan untuk menjelaskan bagi perkara hak yang tidak jelas daripadanya daripada ibarat izalati al-iltibas as'alullah an yanfa'a biha wa bi asliha wa bi asliha uh, aku bermohon kata pengarang kita aku bermohon kepada Allah bahawa memberi manfaat ya Allah dengannya dengan uh, ta'liqat ta wa bi asliha dan dengan asal bagi ta'liqat ta okey kita ada ta'liqat ta dan kita ada asal bagi ta'liqat ta asal bagi ta'liqat ta adalah kitab Izalatul Iltibas. Okey boleh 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 jelah ha? uh, tu ah. nah sebab ana baca baca gini ni sebab ada sebahagian daripada ataupun ada uh, ana minta ada sebahagian daripada hak yang mengikuti pengajian kita ni minta terjemah. Uh, untuk uh, akan datang uh, terjemah mudah uh, dijadikan teks mengajar uh, di mana-mana masjid dan seumpamanya. Wa, wa yaj'alha khalisatan liwajhihi al-karim dan aku bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala bahawa menjadilah ia Allah ya ja'ala wa ya ja'ala ataf pada yang fa'ah menjadilah ia Allah ha kembali kepadanya kembali kepada ta'liqat ta khalisatan li wajhihi karim ha, ikhlas bagi zatnya yang maha mulia ha ni sebenarnya benda yang cukup penting lah pengarang kita ajar kepada kita pada mukaddimah dia uh, supaya kita saat ni tu membaiki niat kita uh, supaya kita membaiki niat kita dan percayalah percayalah bahawasanya orang yang ikhlas di dalam menuntut ilmu ilmu yang didapat akan memberi manfaat kepada dia ilmu yang didapat akan ada keberkatannya ilmu yang dia dapat akan akan ada keberkatannya akan memberi manfaat kepadanya sama ada sedikit ataupun banyak Allah Subhanahu Wa Taala akan beri keberkatan kepada dia dan akan Allah Taala akan bagi manfaat kepada ilmu yang dia dapat kalau sekiranya ada keikhlasan kerana orang yang ikhlas adalah orang yang bekerja dengan Allah. Allah Ta'ala tidak mengsia-sia hamba dia yang berbuat baik. Uh, Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan antara uh, kita boleh tengok orang yang uh, Allah Ta'ala bagi keberkatan pada ilmu dia adalah Allah Subhanahu Wa Ta'ala bukan hanya setakat bagi dia faham, uh, bahkan di sana ada pula orang hak yang nak bertanya dia orang hak yang nak belajar daripada dia ni benda yang cukup penting muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala innahu barrun karimun raufur rahim sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala bar maksudnya Tuhan yang tidak terputus ihsannya kepada makhluknya okay, itu makna bar um, bar ni sebenarnya ada beberapa makna antaranya adalah uh, bar adalah Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang tidak terputus ihsannya kepada makhluknya Karim, Tuhan yang maha pemurah Ra'uf, Tuhan yang maha pengasih Rahim, Tuhan yang maha penyayang Wahuwa hasbi wa ni'mal wakil Dan ia Allah hasbi Maksudnya memadai Yang memadai bagiku Yang memadai bagiku Allah Ta'ala sahaja yang mencukupi dan memadai bagiku Kata pengarangnya Wa ni'mal wakil Dan sebaik-baik yang diwakilkan Sebaik-baik yang diserahkan urusan kepadanya adalah Allah Subhanahu Wa Ta'ala sallallahu wa sallam ala khayri khalqihi Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina Wa rabbil alamin Okay uh, Kita pergi tengok kepada uh, bab yang pertama Bab Hib Yang mana dalam bab yang pertama ni Dia kata wafihi faslan Ada dua fasal uh, Al-fasul awal wafihi thalathatu mabahith Fasal yang pertama ada tiga perbahasan Al-mabahathul awal fi ta'rifil haidhi wa asma'ih Perbahasan yang pertama adalah pada membincangkan definisi hid dan nama-nama hid. Baik, al-mabahatu Thani. perbahasan yang kedua adalah alwanu damil hid, uh, warna-warna darah hid wa aham sifatih dan sifat-sifat uh, yang utama, sifat-sifat uh, darah yang sifat-sifat yang paling utamalah, sifat uh, yang paling utama. Benda sifat yang paling utama, uh, wa hukmi sufrati wal qudrah dan hukum ke kuning-kuningan was suf, uh, sufra ke kuning-kuningan kuning, kuning uh, wal kudrah dan keruh. Uh, dia akan bincang. Al mabahathus salis, perbahasan yang ketiga adalah fi waqtil haidi wa aqallih wa ghalibihi. Pada uh, waktu haid dia akan bincang waktu haid. Uh, dan sekurang-kurang haid. Uh, wa ghalibihi kebiasaan haid wa aktsarih dan sebanyak-banyak haid. Uh, wa aqallith tuhri dan dia akan bincang sekurang-kurang suci, wa ghalibihi kebiasaan suci wa aktsarih dan sebanyak-banyak suci. Lepas tu, al-fasulul thani fasal yang kedua, wa fihi mabahatan. Ada padanya dua perbahasan. Al-mabahatul awal, perbahasan yang pertama adalah, fi ma yahrumu bil haidhi wan nifas. Pada perkara yang haram dengan haid dan nifas. Apakah perkara yang diharam ketika perempuan datang haid dan datang nifas? Al-mabahatul thani, perbahasan yang kedua adalah, fi mas'alatayil, fi mas'alatay. Baca gitu lah. Ha? Biasanya, fi mas'alatayni. Apabila idhafak perkataan mas'alatayni kepada mudhafun ilaih, maka buang nu nunan talil uh, nunan talil idafata au uh, nunan talil mudah nunan talil mudafa au uh, tanwina uh, nunan talil i'raba au uh, tanwina mimma tudhifu hadhif ka okey dalam kitab matan alafiah sebut lagu tu Nun yang uh, menjadi alamat i'rab uh, begitu juga tanwin ketika mu idafa mungkin hadafkan nun ataupun tanwin tersebut daripada mudhaf baik uh, baca lagu mana fi mas'alati turuwil mani' wa zawalil mani' okey dia akan bincang pada dua masalah datang mani' dan hilang mani' ha, dan kita akan sapalah ha, datang mani' hilang mani' maksud datang mani' hilang mani' begini seorang perempuan mani' ni penghalang ha, antara mani' adalah haid haid ni adalah penghalang daripada sembahyang jadi perempuan masuk je waktu zuhur datang haid. Okey bagaimana kau sembahyang zuhur wajib dia kena sembahyang zuhur. Itu dipanggil turul mani'. Mana ke zawalul mani' adalah dia datang haid tiba-tiba uh, ni hari yang ketujuh uh, pukul 3 contoh pukul 3 petang darah dia berhenti. Okey bagaimana sembahyang zuhur tersebut? Adakah dia kena buat bagaimana? Itu dipanggil benda zawalul mani'. Hilang mani'. Okey sebenarnya cuma perkataan mani' dia bukan khusus untuk haid perkata amanat dia merangkumi segala perkara yang menghalang seseorang daripada mengerjakan sembahyang. Okey boleh. Contoh gila. Mani' gila. Okey itu antara mani'. Baik. Uh, muslimi muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Okey kita tengok al-faslul awal, fasal yang pertama al mabathul awal fi ta'rifil haid wa asma'ih. Perbahasan yang pertama pada uh, ta'rif pada membincangkan berkenaan dengan ta'rif definisi hid wa asma dan nama-nama hid. Baik. Ha, cuma nama hid sebenarnya bukanlah penting. Hak yang penting adalah definisi hid itu sendiri. Nama hid tidak penting sebenarnya. Hak yang penting adalah definisi hid. Maksud penting tidak penting, penting ini adalah bagi seorang perempuan yang ingin yang ingin uh, mengetahui uh, bagaimana kau kedudukan darah hid dia. Kalau dia tidak tahu nama hid sekalipun tak ada masalah. Dia tidak tahu nama-nama yang diguna dalam bahasa Arab Nama-nama yang diguna oleh orang Arab terhadap haid itu Tak ada masalah Yang penting dia tahu hukum hakam Okey boleh faham Awalan yang pertama adalah ta'rifu ta Ta'rif haid Katanya Al-haidu lughatan as-sayalan Okey dia nak bincang perkataan haid nisbah lugah. Maksud nisbah lugah Dalam penggunaan bahasa Arab Apa makna haid? Dia haid dalam penggunaan bahasa Arab Makna dia dia al hayd pada lugha maksudnya aiful lugati boleh kita kata lugatan nisbah pada lugha boleh kita guna tamyiz boleh kita kata mansubun ala nazil khafid uh, uh, hak yang biasa benda uh, uh, belajar uh, tata bahasa arab kalau ana sebut tamyiz kalau am, ana sebut uh, mansubun ala nazil khafid dia akan faham orang, orang yang tidak biasa belajar tata bahasa arab dia tidak faham tapi tak apa Ini uh, abaikan benda yang tidak faham abaikan benda yang tidak faham sebab hak yang ni uh, ana akan sebut hanya sepintas lalu sahaja baik katanya al haidhu lughatan as-sayalan haid pada lughah adalah sayalan maknanya benda sayalan mengalir yuqalu ay yuqalu fil lughati dikatakan pada lughah okey ni orang cakap pada bahasa arab hadhal wadi idha sala wa hadhatish shajaratu idha sala samruha baik telah uh, mana hadhal wadi hadhal wadi maksudnya Iza salah. Orang Arab kata hadhal wadi maknanya salal wadi. Maksudnya mengalir wadi. Wadi ni adalah lembah. Okey, lembah. kita nak faham lembah ni begini. Kita kata bukit tu, dia ada celah bukit. Dia panggil ada lorong yang celah bukit sebagai laluan air. Okey, tu dipanggil wadi. Lembah. bahagian yang menjadi laluan air yang berada di celah, di lereng-lereng lereng lereng bukit. Kita bahasa kita, kita cakap macam orang zo orang luar sikit. Lembah dah Ha? Ah, Okey lembah. Ah dak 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 da. eh bejo zo kita kanu ke. Ah ya yeah, betul dah Ha? Okey. <laughs> hadal wadi. Apa ni hadal wadi? Kita jangan letak makna ha, hadha jadi wadi maksudnya lembah mengeluarkan darah haid. Bukan begitu. Hadal wadi adalah makna dia salal wadi sebab haid pada lurah makna mengalir. Jadi orang Arab ketika dia melihat air mengalir dalam lembah dia kata benda hadal wadi maksudnya salal wadi jadi ni nak kabarnya hada dengan makna salah sebab haid dalam penggunaan bahasa dengan makna sayalan wa hadati syajarah syajarah makna sebatang pokok syajarah makna sebatang pokok telah telah mengalir asyajarah sebatang pokok maksudnya mengalir aisa samruha mengalir mengalir oleh getahnya. Kan pokok dia ada getah dia kan. Ada ha, kira pokok benda pun kita pergi toreh pokok. Ha, uh, kita lukakan pokok tu ambil getah. Jadi getah tu dipanggil samr. Maka apabila pokok saat ni mengeluarkan getah dengan Arab kata lagu mana? Hadati asyajarah. Okey, dengan makna Salah samruha. Baik. Hak yang uh, ta'liqat ta dia, ta'liqat ta dia, hak yang di bawah tu, uh, kita bukan semua kita baca. Uh, eh? Melainkan tempat-tempat yang penting sahaja Yang kita baca Hak Yang tidak penting kita tidak, tidak perlu baca ha, okay? Ta'liqat kita tidak baca kesemuanya Kita baca hak yang tempat penting sahaja Sebab hak yang pada muka surat 13 Ta'liqat dia tu lebih kepada dia, Lebih kepada perbincangan berkenaan dengan lurah Maksudnya tidak Tidak berkait dengan hukum hakam Hei tu sendiri okay, Kita tak baca Qala fil qamus Telah berkatalah Okey, telah berkata siapa? Ha, kita nak kata, telah berkata siapa? Ini kita tengok, siapa pengarang Al-Qamus? Ha, Al-Qamus ni, yang dimaksud dengan Qamus adalah Al-Qamusul Muhith. Karangan Imam uh, Fairuz Abadi. Imam Fairuz Abadi. Ha, dia panggil seorang ulama' uh, pakar dalam bidang loroh. Uh, Abu Tahir Muhammad bin Ya'qub al shirazi Al-Fayruz Abadi wafat pada tahun 817 Hijrah dia buat satu kamus uh, satu kamus uh, berkenaan dengan bahasa Arab nama dia adalah Al-Qamus Al-Muhit dan kamus ni dijadikan rujukan okey jadi telah berkatalah pengarang kepada kamus kamus Al-Muhit dalam kamus Al-Muhit sebab dia dia kabo uh, uh, dia dia naqalkan ataupun diambil daripada kitab Uh, kitab uh, Lughah Kerana Kita apabila kita nak bincang Sesuatu bahasa Sama ada kita rujuk Kepada orang, orang yang pakar Dalam bahasa tersebut Ataupun kita rujuk Buku Yang dibukukan Yang diiktiraf Membincangkan tentang bahasa tersebut Antara buku yang diiktiraf Yang membincangkan tentang bahasa Arab Adalah Al-Qamus Al-Muhait Okey jelah Jadi berkatalah Kembali kepada Imam uh, Fairuz al fairuz Abadi yang wafat pada tahun 817 Hijrah dalam qamus maksudnya qamus al muhid dia kata lagu mana wahadatil mar'atu hadatil mar'ah telah datang telah mengalir darah perempuan ha okay, kan hada kan hadakan makna mengalir kan telah mengalir darah perempuan tahidu okey tahidu fi'il mudhari' dia hadha fi'il madhi tahidu fi'il mudhari' haydan masdar mahidan masdar mimi mahadan masdar mimi Okey, dipanggil masdarun mimiyun. Masdar yang dinisbahkan kepada mim. Masdar yang dimulakan dengan mim. dia haid, masdar biasa. Ha, Mahidhan, dipanggil masdar mimi. Tak apalah. Orang, Orang yang biasa belajar ilmu uh, lughah ataupun ilmu saraf, uh, uh, ilmu tasrif ataupun ilmu sarf, uh, dia akan faham benda yang anda sebut. Ni cuma anda sebut sepitah lalu. Orang, -orang yang uh, tidak faham benda yang anda sebut, masdar mimi apa semua sekali abaikan abaikan sahaja sebab kita uh, nak ra'i juga uh, mungkin ada hak yang uh, ataupun sebahagian daripada hak yang mengikuti pengajian kita uh, dia tidak pernah mendalami ilmu tatabahasa Arab baik nah, jadi dalam masa yang sama uh, ada sebahagian daripada hak yang mengikuti pengajian kita ni adalah uh, ustaz-ustaz ustazah-ustazah dan uh, ahli dalam bidang darah wanita sendiri orang hak yang pandai ada orang hak yang pakar ada dalam bidang darah wanita dan ada hak yang penuntut-penuntut ilmu, hak yang uh, belajar uh, di beberapa buah uh, benda uh, universiti ataupun jami'ah hak yang terkenal sama ada dalam negeri ataupun luar luar negara, hak yang mengikuti pengajian kita pada hari ini. Jadi kita kena sebut juga istilah-istilah uh, tu walaupun sepintas lalu. Okey. Sebab ia memberi manfaat kepada penuntut ilmu sebenarnya. Okey, jadi haidatul mar'atu tahidu, tahidutu panggil dia fi'il mudhari'. Okey. Haidan wa mahidan wa mahadan. haid. Maka perempuan itu haid, perempuan yang datang haid. Jadi haid adalah ising fa'il. Jadi kalau seorang perempuan datang haid, kita kata ni haid, perempuan itu adalah perempuan yang datang haid. Uh, dia patut dikata wa haidah. Uh, dia sebenarnya boleh kita kata haid dan boleh kita kata haidah. Haid tidak ada tak marbutah tak alamat tak tidak ada. Alamat perempuan tak ada. Sebab dia sebab haid adalah sifat yang tertentu kepada perempuan. Maka dia tidak perlu kepada hak tidak perlu kepada hak taknis, tidak perlu kepada tak taknis marbutah. Sebab dia adalah sifat yang khusus kepada perempuan. Orang lelaki tak ada haid. Okey, boleh. Dan sebenarnya perkataan haid adalah lughah fasihah al mashhura sebagaimana yang disebut oleh Imam Nawawi dalam kitab Majmu'. Imam Nawawi kata hadhihi al-lughatu al-fasiha al-mashhura. Lughah yang fusha hak yang masyhur adalah haid. Namun ada sebahagian daripada ulama lughah menghikayatkan menceritakan ada sebahagian daripada orang Arab tapi ini bukan lughah fasiha dan bukan lughah masyhura bahawa sebahagian daripada orang Arab tetap menggunakan isim fa'il bagi perempuan yang haid dengan perkataan haidah sebab tu lekok mari wa haidah ha ini boleh tengok dalam kitab majmu' syarah muhadzab min hawaidah min hawaidah baru baca hawaidah sirah muntahal jumud mamnu' min as-sarf 'alamat 'alamat kasrah dia adalah fathah eh 'alamat kasrah am ni 'alamat khafa dia adalah fathah wajurru bil fathati ma la yang sarif ma lam yudaf aw yakun ba'da al-radif ah itu dalam matang alfiyah uh, jar lah dengan fathah uh, isim yang tidak menerima tanwin. Antaranya adalah mun sirah muntahal jumud. Hawaid adalah sirah muntahal jumud. Baik. Jadi daripada perkataan hawaid, hawaid ni adalah jamak. Maksudnya kalau perempuan tu ramai datang haid, kita kata lagu mana? Hawaid. Wahuyad. Wahuyad sama juga jamak. Uh, jamak taksir bagi haidah ataupun bagi haid. Okey boleh faham kalau perempuan tu ramai datang haid kita kata huyad Baik. Makna dia menjadi hadatil mar'ah maksudnya adalah salah damuha. Tu makna dia. Salah damuha. Maksudnya salah damuha uh, mengalir oleh darahnya. Ada sebahagian hak uh, yang ikut ni uh, dia kata saya tak pandai ilmu saraf. Nah, Ustaz. Okey, anak kabodoh kita sebut ama sebut semintah lalu saja. Semintah lalu saja. Jadi abaikan benda hak yang tidak faham tu abaikan. Ha, nah, jadi kita fokus benda hak yang lebih penting iaitu berkenaan dengan uh, menda, hukum hakam darah wanita. Ha uh, yang uh, hak yang tak uh, faham tu abaikan. Okey. Okey, selesai bab makna dia pada lurah. Okey, kita tengok mengikut istilah pula. Wa syar'an dan pada syarak. Apa maksud pada syarak? Hayd menurut syarak, maksud dia menurut, menurut, menurut syarak, menurut istilah syarak. Okey, kalau kita tengok muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kalau kita tengok definisi hid secara apa seperti apa yang disebut di dalam uh, buku kita ni ataupun buku-buku yang lain dalam al-Quran tak ada. Dalam hadis tak ada. Sedangkan berarti boleh eh, sedangkan sandaran kepada hukum hakam adalah Quran dan hadis. Kalau kita nak cari begini definisi hid memang tidak ada. Tapi kenapa kau pengarang kita mengik, pengarang kita kata definisi hid mengikut syarak? Bagaimana kenapa pengarang kita kata mengikut syarak sedangkan kalau kita tengok secara uh, nak cari lafaz gini dalam Quran dalam hadis memang tak ada. kerana dia? Kerana definisi ini sebenarnya adalah apa yang difahami oleh ulama setelah daripada mereka itu mengkaji al-Quran dan hadis. Maksudnya walaupun tidak disebut secara jelas tetapi setelah daripada dibuat penyelidikan, setelah daripada dibuat kajian setelah daripada dibuat penelitian, setelah daripada buat dibuat, dibuat kajian terhadap makna uh, bagi daruhi mengikut istilah syarak muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala maka ternyata bahwasanya istilah syarak haid adalah seperti apa yang akan disebut oleh pengarang kita okey boleh faham okey wa syaraan dan pada syarak haid ni adalah demo Jibillatin yakhruju Min aqsa rahimil mar'ati Fi awqatis siha Dia kata lagu mana? Pada syarah adalah Dam Damu jibillah Dagoh Okey, yang pertama dagoh Jadi kita ingat Hik dagoh Okey, boleh faham Hik dia dagoh uh, Dalam perkataan Ataupun definisi adalah dagoh Anda nak sebut masalah ni satu Ni penting bagi orang puang kena tahu ada sebahagian daripada orang puang ah dan minta maaf lah kepada hak yang ahli uh, ahli mereka, hak yang pakar dohik hak yang mengikuti pengajian kita ni ana kena sebut juga masalah ni ada apa kita sebut uh, pastinya ada mem mem memberi manfaat kepada uh, orang hak yang baru mengikuti pengajian kita mana uh, uh, Yang mana <coughs> ada sebahagian daripada perempuan di tempat kita apabila darah di dia berhenti dia tidak sembahyang darah di dia berhenti dia tidak sembahyang melainkan dia cukup 24 jam jadi dia tidak sembahyang sehingga cukup 24 jam jadi dia tidak sembahyang sehingga cukup 24 jam ha, cukup 24 jam daripada tempoh berhenti barulah dia sembahyang barulah dia mandi wajib Maka daripada segi hukum bagaimana keperbuatan dia, jawapan dia perbuatan dia adalah salah. Perbuatan dia adalah tidak, tidak betul. Kerana dia kerana yang menggugurkan kewajipan sembahyang adalah haid. Okey, definisi haid benda darah. Ketika tidak ada darah, maka tidak ada haid. Apabila tidak ada haid, maka tidak ada yang menggugurkan kewajipan sembahyang. Jadi orang Puan kena tahu bahawasanya rupanya antara punca daripada berlaku kesilapan kepada sebahagian daripada perempuan ketika darah dia berhenti tapi belum lagi dia sembahyang bahkan dia tunggu sehari semalang dulu okey dia tunggu sehari semalang sedangkan darah tak ada dah baru dia mandi wajib rupanya dia tidak faham apakah definisi haid hey itu sendiri haid hey ni benda muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah yang pertama sekali haid hey adalah darah jadi bermakna yang menggugurkan kewajipan sembahyang bagi seorang perempuan adalah darah. Ketika tidak ada darah, ketika tidak ada darah, maka tidak ada yang menggugurkan kewajipan sembahyang. Maka salah sama sekali bagi perempuan ketika darah dia berhenti dah, masih lagi menunggu sehari semalam untuk mandi wajib dan sembahyang. Ada begitu perempuan, ada begitu orang puang. Hei dia tujuh hari, begitu. Tapi apabila hei dah berhenti dah semayang lalu sebab dia tunggu dua sehari semalam. Nak pasti betul-betul kering. Nak pasti betul-betul kering. Tapi tidak pun hak sebahagian daripada perempuan lepas daripada berhenti Tidak hari dah darah. Tapi tetap dia tidak sembahyang. Jadi orang perempuan ni masalah yang paling besar sekali dia tidak memahami dia. Definisi hate itu sendiri. Hate adalah dia darah. Jadi ketika tidak ada darah maka tidak ada hate. Yang menggugurkan kewajipan sembahyang adalah hate. Apabila tidak ada darah maka tidak ada yang menggugurkan kewajipan sembahyang Soalannya kenapa masih lagi tinggal sembahyang ketika tidak ada yang menggugurkan kewajipan sembahyang. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Azu uh, uh, tolong uh, tu ada soalan-soalan nak -soalan. tengok ada orang uh, soalan. Nanti insya-Allah dalam uh, lebih kurang dalam pukul uh, 5 uh, soalan banyak tak? Ada satu soalan. Okey, kita jawab lebih kurang dalam 5.45 eh 5.55. 5 minit kita akan cuba jawab soalan eh? insyaAllah Okey <coughs> dan pada syarak hei ni adalah dam apa ada ni dam? darah hei ni adalah darah darah jibillah maksudnya jibillah darah kebiasaan darah tabiat perempuan darah ni biasa keluar daripada perempuan tabiat perempuan begitu sifat perempuan begitu tu maksud darah jibillah darah yang menjadi sifat kepada perempuan Apabila sebut kata perempuan Menjadi kebiasaan perempuan ini Mengeluarkan darah ini Okey boleh faham Ulama meletakkan Haid hey ni sebagai darah jibillah Kerana Berpandukan kepada hadis Nabi SAW Yang akan disebut oleh pengarang Selepas daripada ni Iaitu hadis yang dikeluarkan oleh Imam Bukhari dan Muslim Dalam kitab sahih bagi keduanya Kata Nabi SAW kepada Aisyah radhiyallahu ta'ala anha Hada syai'un katabahu Allahu ala banati Adam. Dia ada riwayat yang kedua, hadza amrun katabahu Allahu ala banati Adam. Ada riwayat hadza syai'un ada hadza amrun. Kedua-dua riwayat itu adalah riwayat yang sahih. Hadza syai'un katabahu Allahu ala banati Adam. Ini merupakan sesuatu yang Allah Taala telah tetapkan kepada anak perempuan Nabi Adam. Jadi apabila benda ni menjadi perkara yang ditetapkan oleh Allah Ta'ala kepada anak perempuan Nabi Adam, maka ia memberi maksud darah ini adalah darah kebiasaan. Darah tabiat, darah sifat perempuan. Seorang perempuan keluar darah ini adalah perkara normal, perkara biasa. Hak yang luar biasanya kalau orang puan tu tak datang haid. Hak tu luar biasa. Hak tu kena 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 pergi berubat lah. kan Amin? Okey, muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Darah haid adalah darah kebiasaan yang yakhruju. Maksud dia yakhruju yang keluar. Okey, mesti kena keluar. Okey, boleh faham? Perkataan yakhruju mesti kena makna mana dia benda keluar. Keluar daripada dalam sehingga keluar. Okey. Kalau rasa keluar tapi belum lagi keluar, rasa macam datang tau tapi cek belum lagi ada, maka masih lagi tidak dikira kang haid hey, mengikut mazhab Imam Syafi'i. Jangan mengikut mazhab Hambali. Ha, sebab kita bincang ni mengikut mazhab Imam Syafi'i. Sebab di sana ada pandangan sebahagian daripada ulama mengatakan apabila perempuan rasa keluar dah darah walaupun dia cek belum lagi ada rasa keluar dah maka sudah mengambil hukum haid. Hey, okey ada pandangan begitu. Tapi tidak mengikut mazhab Imam Syafi'i. Mesti kena keluar. Adakah disyaratkan muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala? Adakah disyaratkan darah saat itu keluar sehingga di luar farak ataupun okey ataupun kalau darah keluar tapi kalau tidak sampai di luar farak maksudnya kalau dia pakai spender tu darah belum lagi keluar sampai kat spender tapi kalau dia cek, ada dah dalam kawasan farak dia boleh boleh, boleh faham sekali lagi soalang dia maksud keluar ni adakah disyaratkan keluar sehingga di luar farak maksudnya di luar farak sehingga kalau dia pakai spender tu kena dah di spender dia okey boleh faham kena habis dah di kain dia ataupun tidak disyaratkan kepada tahap tersebut okey mengikut apa yang dijelas oleh beberapa orang ulama fiq mazhab Imam Syafi'i antaranya eh, Imam Ibn Hajar Al-Haitami dalam kitab fatwa dia bahawasanya tidak disyarakkan keluar sehingga diluar asal kata keluar daripada bahagian dalam sehingga kepada zahir faraq walaupun tidak keluar sampai ke ada pada spender maka perempuan itu dikirakan sebagai perempuan yang haid darah itu dikirakan sebagai darah haid okey Manakah atau apakah sandaran atau ata, ata, ataupun apakah dalil kepada pandangan ini? Okey boleh faham tu? Apakah dalil kepada pandangan pandangan ini? Dalilnya adalah Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Quranul Karim wa yas'alunaka 'anil قُلْ qul huwa adan fa'tazilun fa nisaa fil Mereka itu bertanya kepadamu ya Muhammad tentang darah haid. Katalah ya Muhammad darah haid kotor. Maka hendaklah kamu mengasing. Maka hendaklah kamu menjauhi wanita ketika dia datang haid. Okey. Berarti mulai eh? Jadi Allah Taala melarang kepada suami bersetubuh dengan isteri ketika isteri datang haid kerana darah saat itu kotor. Okey, ketika darah keluar di dalam farak walaupun tidak keluar pada sependa. Ada kekotoran ke tak? Kotor ke tak? Maksudnya kalau dia bersetubuh kotor ke tak? Kotor. Jadi darah yang keluar walaupun tidak keluar sampai di luar telah dihukumkan sebagai darah darah haid. Okey boleh boleh faham satu. Cuma satu lagi boleh kita uh, hak ni kita kena sebut juga perempuan bilakah ketepatan waktu turun darah ataupun waktu datang darah dia tidak tahu. Okey betul-betul tepat masa mana keluar darah dia tidak tahu. Betul tak gitu? Dia tak tahu bila masa datang darah. Tiba-tiba tengok ada. Eh bila keluar darah pun tak tahu ada sebahagian. Tapi bukan semua ada sebahagian perempuan dia sedar darah keluar. Ada sebahagian tak sedar. Eh, ada darah dah. Masa mana keluar? Ha? Galik sangat main asyik. <laughs> Galik sangat main asyik. Apa kalau sedar? Sebagai contoh. Eh, ada dah. Bila keluar? Okey. Kata ulama, kita, perempuan dia mengambil hukum haid ketika benda dia tahu adanya darah. Maksudnya ketika dia tahu adanya darah, Maka di situlah bermulanya hukum haid baginya. Jadi bermakna hak yang di luar pengetahuan dia tidaklah dibebankan kepada dia untuk dia tahu. Kalau dibebankan mampu dok orang puan tahu. Tidak perempuan tidak mengetahui eh, tidak mampu untuk mengetahui benda hak yang tidak mampu untuk dia tahu. Okay boleh faham. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. <tuh> Yang keluar min aqsa rahimil mar'ah daripada pangkal rahim perempuan. Keluar daripada mana? pangkal rahim perempuan. Dia pangkal ni hujung. Bahagian hujung rahim perempuan. Ha, nah, dia panggil aqsa. Asal mana aqsa ni jauh, paling jauh. Aqsa lawan dia adna. Okey boleh faham? Kita aqsa maknanya paling jauh. Disebab aqsa ising tafdil. Subhanallazi asra bi 'abdihi laila minal masjidil harami ila al masjidil aqsa Maha suci Tuhan yang memperjalankan hambanya pada malam uh, pada satu malam daripada Masjidil Haram kepada Masjid Al Aqsa Masjid Aqsa maksud yang paling jauh Baik sebahagian daripada ulama mengatakan ayat ni juga memberi isyarat bahawasanya akan terwujudnya Masjid Nabawi Sebab perkataan aqsa isim tafdhil lebih jauh bermakna ada satu masjid lagi yang besar ganjaran dia besar kelebihan dia yang jauh tapi tidaklah sejauh masjid al-aqsa jauh daripada masjidil haram tapi tidaklah sejauh masjid al-aqsa tu makna aqsa aqsa ni lebih jauh maksudnya kalau kita kata pangkal penghujung rahim perempuan okey perempuan dia ada rahim jadi bermakna kalau perempuan yang uh, mende, melakukan proses buang rahim buang rahim teruh istiqsal ar-rahim buang teruh rahim tak ada langsung dia ada orang buang orang puang dia buang satu bahagian daripada rahim ana pun tak faham dia tak reti juga istilah dia cuma kita tahulah istilah dia dia buang se sebahagian daripada rahim ada hak yang buang teruh rahim orang puang ada buang teruh rahim masalah rahim dia buang teruh tak ada rahim maka tak ada darah kerana benda tak ada darah haid kerana tempat keluar darah tidak ada jadi kalau ada juga darah maka darah tersebut dihukumkan sebagai darah istihadah. Okey boleh faham. Tapi kalau hanya buang sebahagian daripada rahim, nasallallahu alaihi wasallam ta'ala. Kita bermohon kepada Allah agar Allah Subhanahu wa taala menjaga kita, memelihara kita daripada perkara-perkara tersebut. Jadi kalau perempuan buang sebahagian satu juzuk daripada rahim dia, okey boleh faham. Buang satu juzuk daripada rahim dia. Kalau keluar darah masih lagi dikirakan darah tersebut sebagai darah haid kalau cukup syarat syarat Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia keluar daripada rahim perempuan. Darah haid ni adalah darah yang keluar daripada pangkal rahim perempuan. Keluar daripada pangkal rahim perempuan. Jadi bermakna darah yang keluar daripada hidung perempuan tekah ke puan darah hidung mai tengah panas. Hak yang keluar daripada telinga perempuan sebab tindik subang banyak sangat, Tinduk subang pakar subang hok mak. Ni subang ni. Ah eh, kita, orang luar panggil dia. Subang ah, eh, subang eh. Ni subang. Ha, subang eh. Jadi berat sangat sampai ke darah. Darah linga eh. Berat sangat setengah kilo subang aje. Okey, adakah darah haid? Tidak. Sebab darah haid adalah mesti kena yakhruju min aqsa rahimil mar'ah. Okey, boleh faham? Ha, eh, lepas tu tang tangang dia darah sebab siang bawang. Tangang dia darah sebab siang ikan. Kaki dia darah sebab sepak tunggunya. Contoh. Lepas tu ni, tumik dia darah sebab pakai kasut ketak sangat. Ha, sebagai contoh kan, tu bukan darah Sebab darah hit adalah darah yang keluar min aqsa rahimil mar'ah. Daripada pangkal rahim perempuan. Jadi apabila kita faham pangkal rahim perempuan, jadi bermakna darah ni khusus kepada perempuan. Orang lelaki tak ada darah hit. Mena cari lah. Ya. Kalau tubik darah tu bahan pacak benarnya. -benar. Kena ketik litoh. Ha, kalau ada darah oh. orang orang lelaki. <laughs> Baik. Fi awqatis siha Di dalam waktu-waktu sihat. Maksudnya waktu-waktu sihat, darah ni keluar bukan kerana sakit. Bukan kerana seorang perempuan saat ni tu, ada uh, sakit sebagai contoh, ada uh, kanser rahim sebagai contoh, Nasrullah s.a.w. al-afiyah sebagai contoh. Baik. Okey, tu definisi darah, darah haib. Uh, Muslimi-Muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Okey. Hak yang di dalam uh, benda ziyadat dia ataupun ta'liqat ta dia kita tidak baca ya. Sebab benda hak yang uh, kita sebut saat ni tu, uh, hak yang kita hura tu uh, sebenarnya begitulah kesimpulan apa hak yang uh, disebut di dalam ta'liqat. Ta uh, Okey. Uh, seterusnya katanya wal aslu fihi ayatu wa yasalunaka anil mahid wal aslu dan asal padanya pada haid asal asal uh, asal di sini adalah asal mengikut istilah ulama. Maksud asal di sini adalah dalil. Asal dengan makna dia dalil. Wal aslu <tih> wal aslu maksudnya dia wad dalilu wad dalilu fihi wad dalilu fi fil haid dalil pada haid. Mana dalil berkenaan dengan haid ni? Adalah ayatu wa yasalunaka 'anil mahid. Okey kita baca gitu kan? Lah. baca idhafah. Ayatu idhafah kepada wa yas'alunaka 'anil mahid. Ayat wa yas'alunaka 'anil mahid. Aya wa yas'alunaka 'anil mahid. Mereka itu bertanya kepada mu ya Muhammad tentang mahid. Tadi kita cerita dah kan? Mahid adalah antara masdar bagi hadha yahidu. Ha. Hadat tahidu. Haidan mahidan mahadan. Bukan muhadanah, mahadan tadi yang. Ha. Baik. Uh, wa yasalunaka 'anil mahyidh surah al-baqarah Ayat 222. Zat tak ada ke tak? Ada. Tak ada, tak cukup ke? Eh? Tak cukup. Buat apa tak cukup eh? Ah ha, banyak, ha, tapi kita potos tik Ambil ni Baik. pada muka surat 40 kitab izalah ta'alik 3 uh, jika dimasukkan kapas tengok ada darah sudah dikira walaupun tak keluar hingga tempat wajib basuh ketika istinja Okey, jadi jelaslah yang saat ni kita cerita dah kan nanti nanti kita tengok semula soalan-soalan uh, -soalan tu kita tengok semula lepas daripada ni baik wa yas'alunaka anil mahid patu al-ayata Al-ayata tu boleh baca banyak i'rab. Cuma kita baca al-ayata kerana dia kita i'rab dia jadi maf'ulun bih bagi fa'il yang dihadaf. Maksud dia tamimil ayah. Sempurnakan ayat tersebut. Mana ayat tersebut? Wa yas'alunaka 'anil mahyid. tu, qul huwa adhan fa'tazilun fa nisaa fil mahyid wa la taqrabuhunna hatta yatahhurn. Fa idza taqahharna fa'tuhunna min haitsu amarakumullah. Inna Allah yuhibbu tawabin wa yuhibbul al-mutatahhirin. Okey, itu maksud al-ayah. Sempurnakan ayat tersebut. Okey. Okey, itu dalil daripada Al-Quran. Okey, mana dalil daripada hadis pula? Wa khabaru sahihain. Wa khabaru aqwaf pada ayatu. Dan dalil pada hi' adalah khabar maksudnya hadis. Khabar maksudnya hadis as-sahihain. Dia khabar dengan hadis adalah muradif. Makna yang sama hadis as-sahihain dua sahih. Yang dimaksud dengan dua sahih di sini adalah sahih Bukhari dan sahih Muslim. Walaupun di sana ada kitab-kitab sahih yang selain daripada sahih Bukhari sahih Muslim. Di sana ada sahih Imam Ibn Khuzaimah. Di sana ada sahih Imam Ibn Hibban. Tetapi apabila itlaqan sahihain maka dia merujuk kepada sahih Bukhari dan sahih Muslim. Okey boleh faham. Apabila diitlaqkan, apabila di, disebutkan perkataan sahihain maka akan uh, merujuk kepada sahih Bukhari dan sahih Muslim. Okey wa sahihain dan hadis as sahihain Bukhari dan Muslim wa ghairihi ma pada as sahihain dan selain daripada Bukhari dan Muslim an Aisyah radhiyallahu anha qalat bahawa sunnya Aisyah radhiyallahu taala anha telah berkata ya qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil haid Rasulullah bersabda tentang haid Rasulullah kata mana? Hadha syai'un katabahu Allahu ala banati Adam. Ini merupakan sesuatu yang Allah Taala telah tetapkan kepada anak perempuan Nabi Adam. Ha, cerita dia panjanglah cerita dia. Cerita dia adalah ketika mana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam keluar dengan Aisyah daripada Madinah ke Mekah tujuan untuk mengerjakan haji sampai di satu tempat nama dia Sarif yang mana tempat tersebut dekat dah dengan Mekah, dekat dah dengan Mekah dalam uh, Angin ni terbang angin. Siapa? Okey. Dalam beberapa kilometer lagi, dalam beberapa kilometer lagi, ha, nah, dah jauh dah lah. Tiba-tiba, Aisyah nangis. Nangis Aisyah. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam masuk dalam tempat Aisyah saat itu, Rasulullah tanya, sebab dia nangis. Kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, adakah anufis, anufis maksudnya apa dia? Adakah awak datang haid? Baik. Kata Aisyah ya. Kata Rasulullah hadza syai'un katabahu Allah 'ala banati Adam. Jadi Rasulullah cuba menghiburkan hati Aisyah. Jadi Aisyah apabila datang hari, oh dia kata ya. apa, nak nak aji ah pada mak nak aji. Nangis ah. Ha? Okey, betul gitulah orang perempuan kan biasa gitu kan. Mula, -mula ada orang perempuan dia tak tahu ni. Ha. ha. Baik. Ha. jadi benda yang dia nak tak dapat nangis ah. Ya? Okey, biasalah. Ha. Okay, biasa, ha? ha atu ada orang puan dah kan. Jadi rasa cuba hiburkan hati Aisyah, rasa kata kan hadza syai'un katabahu Allahu ala banati Adam. Jadi bermakna hadis ni dijadikan dalil berkenaan dengan dengan haid. Okey. Eh uh, muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Eh uh, katanya yang yang kedua, asmaul haid, nama-nama haid. Walil haidi asharatu asma Ha, nak baca kan, tu? So. Asyaratu asma'in ke Asyaratu asma'a. Boleh baca belakang dua. Asma'in boleh baca asma'a, boleh baca. Ha. Ya, yang amanu, la tas'alu. yang yang bukan, bukan. Silap, silap. yang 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 boleh baca dua kan? yang yang boleh baca kan? asyara asma'in. Asma'in. Asma'in sammaitumuha antum. Ah. Asma' sammaitumuha antum. Okey. Kan dalam Quran Tuhan kata kan? Ana tu kau di antara asma' dengan asya'. Okey. baca dengan asma'in ah. Melainkan kalau dia nama perempuan tu lain. Ah, kalau nama perempuan barulah asma'a. Okey jelah. Uh, ah. walil haidhi asharatu asma'in wa hiya kal haid ni ada sepuluh nama. Maksudnya dalam penggunaan bahasa Arab ada 10 kalimah digunakan kepada makna hid. Okey, wahya kal ati iaitu seperti berikutnya. Ha. Al ati ni seperti yang akan datang lah. Mana yang pertama? Awalan al haidu. Yang pertama hai. haid. Wa huwa ashharuha. Haid hak yang paling masyhur daripada banyak-banyak nama haid. Wa minhu dan daripadanya, daripada uh, maksudnya daripada haid ni, maksudnya nama haid adalah haid qawluhu sallallahu alaihi wasallam inna damal haidhi damun aswad yu'raf sesungguhnya darah haid adalah darah hitam yu'raf yang dikenali hadis riwayat imam an-nasai dalam kitab al taharah tengok uh, nota kaki dia ada sebut jadi kata rasulullah sesungguhnya darah haid ini adalah darah hitam yang dikenali tengok Rasulullah guna perkataan damal haid jadi haid ni uh, adalah maksudnya darah perempuan itulah yang keduanya al al-tamsu. Qala al-farra' al-tamsu dam. Berkata oleh Imam Farra'. Imam Farra' ni ada seorang ulama lughah. Dia kata al-tamsu ialah ad-dam. Tams makna dia darah. Jelah. Walidhaq walidha qila idha tadhal bikra kerana kerana demikian itulah kerana mana kerana al uh, mendapat dengan makna darah Okey lidzalika li kauni tamfi li kauni tamfi bermakna okey qila <tikata> dikatakan maksudnya dikata. dikatakan dikatakan fil lughah pada lughah idza tadhall bikra apabila memecahlah ia kembali kepada lelaki al bikra akan anak dara orang lelaki dia memecahkan anak dara maksudnya dia memecahkan dara anak dara okey tamasaha. Orang-orang Arab kata begitu. Lelaki yang memecahkan dara anak dara dikatakan... kata <"Tumataha> Maksudnya tamasa ai admaha. Admaha maksudnya dia mengeluarkan darah. Di admaha ni maksudnya adalah kinayah daripada persetubuhan yang menyebabkan berdarahnya seorang perempuan. Ok, nah, itu maksud Ademaha. Ademaha daripada Adma. Ha, dam, kan? Dam makna darah. Qala Allah Ta'ala. Berfirman oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala lam yatamithu na'insun qablahum wala jan kita tak mana biasa kan eh tidak disentuh benda perempuan dalam syurga perempuan dalam syurga memang cukup terjaga tidak disentuh oleh ins manusia wala uh, qablahum sebelum mereka itu sebelum daripada suami-suami uh, dia sebelum daripada Uh, lelaki yang berada dalam syurga dan tidak disentuh juga oleh jin. Manusia sebelum daripada tu, jin sebelum daripada tu tidak menyentuh pun perempuan tersebut. Maksudnya perempuan itu adalah perempuan yang cukup-cukup suci. Perempuan yang cukup-cukup bersih. Okey, kita tak makna begitu. Tapi perkataan yaqamith yaqamith hunna wa masa yaqamithu uh, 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 yaqamithu ni yaqamith dia makna dia sebenarnya adalah uh, kinayah daripada Uh, memecahkan dara uh, ataupun kita cakap ya, Kinayah daripada jimak yang uh, membawa kepada keluarnya darah bagi perempuan hak yang anak dara maksudnya belum lagi disentuh mana-mana lelaki dan mana-mana jin perempuan tersebut sucinya perempuan yang menjadi penghuni syurga okey yang ketiga al-Iraq di Iraq oh, ha tu negara Iraq ni Iraq dengan kaf Wa minhu arakatil mar'ah dan daripadanya <tip> orang -orang kata kata kata, arakatil mar'ah. Arakat sil mar'ah orang Arab kata kan arakatil mar'ah ay hadat. Telah datang hai orang orang Arab kata arakatil mar'ah dengan makna dia hadat. Fahiya arik maka iaitu perempuan saat itu arik. Perempuan yang datang hai wan nisa'u awarik. Perempuan-perempuan awarik. Awarik adalah jamak daripada arik. Okey ni bahasa ah. Bahasa kita baca cepat ah. Ad-dahik. dalam bahasa Arab guna perkataan dahik digunakan juga kepada makna hid. Yuqal uh, Dahikatil mar'atu idha hadat. Telah datang hi oleh perempuan. Ha tu idha hadat. Wal mar'atu dahikun. Perempuan dahik. Okey dahik maksudnya perempuan datang datang hi. Tapi adhak ada makna suka. Tapi ada makna datang hi. Baik. Al-iqsar makna hi juga. Wa minhu qawluhum a ha? Al-ikbar. Al-ikbar makna hi juga. Wa minhu akbaratil mar'ah idha hadat. Ha, mengeluar darah hi wal mar'atu mukbir perempuan yang sedang datang darah haid al iqsar wa minhu a'saratil mar'atu ay dakhalat fil haid orang, orang kata dia a'saratil mar'ah ay dakhalat fil haid masuk dalam haid wal mar'atu mu'sir perempuan mu'sir maksudnya perempuan datang haid ini orang, orang yang tidak tidak biasa belajar bahasa Arab memang nampak uh, payah sikit ni kan tapi orang, orang yang belajar bahasa Arab biasa belajar bahasa Arab mudah tapi kita baca orang yang tak biasa belajar bahasa Arab abaikan benda ni uh, baik uh, al-tams Bisin al-muhmalah baca dengan sin yang tidak ada titik, tams dengan sin tak ada titik. Kalau sin ada titik dia panggil shin. Wa minhu imra'atun tamis ayhaid. Perempuan tamis dengan makna perempuan yang datang haid. Adiras wa minhu darasatil mar'atu. Baca dengan darasa. Darasatil mar'atu maksudnya datang haid, jangan tak mana telah belajar seorang perempuan. Ah ha, bukan. Ah <laughs> darasatil mar'atu darsan. Ha, datang haid darsang adalah masdadi. Wa durusan masdar dia juga wal mar'atu daris perempuan yang datang haid al firak dengan kaf wa minhu imra'atun farik seorang perempuan yang datang haid idha hadat apabila datang haid fatahaqqaqal bulugh maka nyata jelas oleh bali dia apabila datang haid jelas bali dia okey yang ke-10 nifas uh, nifas dalam penggunaan bahasa arab haid juga dipanggil sebagai nifas wa minhu qawluhu alaihi salatu wassalam uh, antaranya adalah perkataan Rasulullah kepada Aisyah uh, anafisti. Anafisti baca gitu ah. itu bukan anafusti bukan bukan. Anafisti boleh ataupun anufisti boleh baca dua. Uh, Imam Nawawi dalam kitab Syarah Muslim menyebut Oh mana pula ni? Baik. Imam Nawawi dalam kitab Syarah Sahih Muslim menyebut bahawasanya anafisti ataupun anufisti wahwa fi bi fathin nun wa Baca dengan fathah nun ataupun Bamoh nun. Baca dengan fathah nun ataupun bamoh. Ha, bagi bagi datah ataupun bagi depan. Lugatan masyhuratan. Dua lugah yang masyhur. Al-fathu afsah. Fathah yang lebih fasah. Jadi, a-na. Walfa maksuratun fihima. Fa dikasrahkan pada keduanya. Fa dikasrahkan pada keduanya. Boleh tengok dalam kitab syarah sahih muslim. Ketika Imam Nawawi membincangkan hadis ini. Baca lagu mana? A-nufisti ataupun a nafisti. Boleh baca dua. Eh? Maksudnya anafisti ay hilti. Rasulullah tanya kepada Aisyah, anufisti ataupun anafisti, adakah mu datang haid? Ha, kita maksud hilti. Adakah mu datang haid? Ketika Aisyah nangis tu. Okey. Wa ma yuqal dan apa yang dikatakan min anna kathrat al asma'i tadullu ala syarafil musamma amrun aghlabi. Kalau kita tengok, oh banyaknya nama haid. Kita tak banyak. Banyak nama haid. 10 nama dan ada sebagian ulama kata 15 nama. Dalam nata kaki dia ada sebut 15 nama. Dan dia biasa kaedah dalam bahasa Arab. Ah, uh, Banyak nama menunjuk di atas mulianya musamma. Banyak nama menunjuk di atas mulianya musamma. Okey boleh faham? Banyak nama menunjuk di atas mulianya musamma. Musamma ni adalah suatu yang dinamakan dengan, dengan nama tersebut. Maka apabila kita faham bahawasanya Haid ni bukan benda mulia Bukan benda keji Lepas tu, banyak nama Rupanya kaedah mengatakan banyak nama Menunjuk di atas mulianya uh, Musamma adalah kaedah Aghlabiyah sahaja Kaedah kebanyakan begitulah Tapi bukan keseluruhan, bukan kaedah mutaridah Bukan kaedah yang berterusan begitu Ni kaedah benda Aghlabiyah sahaja, sebab tu lah dikatakan ni Wa ma yuqal apa yang dikatakan Min anna kathratal asma'i tadullu ala syarafil musamma bahawasanya banyak nama menunjuk di atas mulianya Musamma adalah amrun aghlabi Benda perkara hak yang kebanyakan sahaja. Ha, kebanyakan begitulah. Sebab benda waqad dulu terkadang menunjuklah ia kathratul asma alal khissah di atas kehinaan, di atas keji. Kama huna seperti di sini iaitu haid. Hey. Haid hey, kan nama dia banyak. Kalau menunjuk kata haid hey, itu mulia. Okey boleh. Ha, Wallahu wa a'lam. Okey jadi untuk hari ni kita berhenti sini dulu. Ha kita lebih dah daripada pukul 6 lebih dah 2 minit kita nak ambil masa 3 minit je kita untuk jawab soalan InsyaAllah. Ha jadi mana hak yang rasa ada ha ada kerja tu boleh lah undur diri dulu. Dan semoga Allah Subhanahu Wa Taala memberkati kepada kita semua. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala memberi kepada kita keberkatan, kefahaman terhadap apa yang kita bincang. Okey. Uh, kita tengok soalan sekejap untuk uh, kita jawab. Assalamualaikum Ustaz. Okay, waalaikumsalam. Hid sampai 15 hari. Hid sampai 15 hari. Macam mana Ustaz, adakah tu darah penyakit atau memang... Sampai 15 hari. Dan wajib untuk solat setelah limpas 15 hari walaupun darah haid belum berhenti. Okey, jadi dikata haid dia 15 hari. Soalannya adakah kesuma itu darah haid ataupun darah penyakit. Lepas tu kalau lebih daripada 15 hari macam mana pula dia nak buat. Okey, masalah ni sebenarnya perlu kepada perincian. Masalah ni sebenarnya perlu kepada perincian yang kita akan bincang perinciannya dalam ketika kita akan bincang tempoh hid. Nanti apabila kita bincang tempoh hid, kita akan bincang perincian ni. Nah, sebab perincian ni adalah perincian yang penting. Sebab kalau kita tengok ramai di kalangan orang kita faham kalau darah keluar lebih daripada 15 hari, maka 15 hari itu adalah hid, hari. hari yang ke-16 tu adalah Istihadah Sebenarnya ini adalah Tidak betul Dan kita akan bincang Dan kita akan sebut Apa alasan dia Baik Jadi hot ni kena perlu Kepada perincian Ada perincian dia lah uh, InsyaAllah Esok Esok kan Esok Esok kita akan bincang Okay Ada soalan lain? Uh, Assalamualaikum Ustaz Waalaikumsalam Maksud fatrah Dan Okay uh, Maksud fatrah Fatrah ni adalah Dia Fatrah ni maksud ni Begini fatrah Fatrah ni adalah tempoh berhenti mengalir darah. Tapi kalau perempuan tu cek masih lagi ada darah di dalam kemaluan. Tu dipanggil fatrah. Dia gini, perempuan ni dia datang darah. Okey, dia datang satu daf'ah. Satu daf'ah. Satu daf'ah. Maksudnya satu daf'ah. Kita kata tubik sekali. Lepas tu berhenti tubik pula. Lepas tu tubik pula. Tubik pula. Okey, daripada daf'ah yang pertama kepada daf'ah yang kedua daripada tubik yang pertama dengan tubik yang kedua berhenti sekejap tapi kalau kita cek masih lagi ada darah kita ni orang puang lah ha. kita cek ni maksud orang puang cek masih lagi ada darah tu dia panggil fatrah tapi kalau dia cek tak ada darah maka tu dia panggil nakok ok je lah ha? Okey, masalah ni sebenarnya perlu kepada perinciang juga. Jadi bukan boleh kita jawab mudah. Ah ha, kita kamu jawab okey, hey gini, hey gini. Ah ha, bukan boleh kita jawab gitu. Bukan perlu kepada perinciang. Ha, perlu kepada perinciang. Kalau doktor syamsiah ke apa, kena tanya banyak. Ha, kena tanya banyak. Tanya tu, tanya ni. Ah ha, dah sama juga masalah ni kena tanya banyak. Ha, tapi alhamdulillah, orang lelaki dia mempunyai pun kesabaran yang tinggi. Tanya banyak tak apa. Uh, jadi kena tanya dulu, uh, lagu mana, lagu mana, kena tanya dulu. Uh, sebab kita tak boleh terus jatuhkan hukum, uh, hukuman. Dan uh, kita tidak boleh terus menghukum. Kita tidak boleh kata, ah, gini hek, gini bukan. Tak boleh. Bahkan kita kena uh, ambil penjelasan dulu. Uh, dan benda ni kita akan jelaskan lepas daripada ni. Dan lepas daripada ni, kita akan bincang belakang. Sama ada soalan yang pertama tadi dan soalan yang kedua. Kita akan bincang belakang. Okey, tak ada doa? Dah. Uh, jadi untuk hari ni, kita berhenti sini dulu. Wallahu subhanahu وتعالى اعلى وعلم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وعلمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا اللهم انا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوه لا يستجاب لها وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين جزاكم الله خيراً وفيكم جميعاً